Rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Nadia binti Ismail daripada Lorong Pandai Melaka. Saya dapat kem PRKN di Hutan Rekreasi Air Keroh. Perasaan saya adalah rasa teruja sikit. Nama saya Prabu. Saya dapat kem Hutan Rekreasi. Saya sangat gembira. Okay, let's do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it.